Hari tu saya ada buat review untuk Plaisto Wireless Earphone yang mana anda boleh tengok kotak dia dekat sini dan memang agak menarik, tetapi iaitu lebih kepada sport ataupun sukan. Assalamualaikum dan hai, untuk video kali ni kita ada satu lagi wireless earphone daripada Plaisto, iaitu kali ni untuk gaming pula. Nampak warna merah dia cantik. Plaisto kata earphone ni ada lampu, jadi saya pun nak check lah dekat mana dia letak lampu tu. Jadi jom kita unboxing dan juga kita review Plaisto G2 wireless earphone. Jadi sebelum kita review barang Plaisto ni, kita tengok dulu kotak dia. Kita unboxing dulu. Okey, inilah Plaisto G2 LED Lightning Gaming. Jadi inilah first time saya nak cuba earphone dan lampu ni. Okey, kemudian kita ada juga kat bawah ni dia kata low latency, maksudnya lag dia agak kurang. Kemudian dia kata 3.5 gram sahaja. Okey, tak berapa berat, jadi anda boleh gantunglah dekat anda punya tengkuk. Dan dekat sini dia ialah Bluetooth 5.0. Jadi dia ialah Bluetooth yang agak latest jugalah. Jadi jom kita buka dulu plastik dia. Okey, kat bahagian belakang ni anda boleh tengok lah. Dia punya ciri-ciri asas 3.5 gram, low latency, dia ada LED lightning yang ni kita nak tengok ni. Jadi jom kita buka kotak dia. Okey, wow, agak menarik. Kita nak cari lampu dia kejap lagi. Okey. Okey, kita tengok dulu apa yang diberikan. Okey, first kali kita ada quick start guide. Okey, kemudian kita ada warranty card dan juga kita ada inilah dia, earpiece, dan juga kita ada kabel untuk charge. Jadi inilah dia Plaisto G2 kita. Okey, tengok kat bahagian tepi. Wish, lawa habis. Tengok tu, dia punya rekaan dia memang premium. Dan untuk pengetahuan anda, bahagian sini kemungkinan dia akan rasa macam getah sedikit lah. Okay, so dia punya wire ni, okay, dia agak panjang ni je, mungkin tak boleh adjust lah saya rasa. So kalau tengok kat sini, port charge dia ialah micro USB. Okay, nice. So kita onkan dulu. Anda boleh tengok lampu yang dikeluarkan oleh earphone ni. Dekat bahagian lain tak ada tau, dekat bahagian kepala dia sahaja. Jadi dah settle unboxing, jom kita review sikit tentang Plaisto G2 wireless Bluetooth earphone. Jadi first kali kita tengok dari segi rekaan. Kalau anda tengok rekaan dia, memang anda tengok memang sah-sah dah plastik, tetapi nampak gayanya dia boleh dilentur dekat bahagian atasnya. Memang fleksibel cerita dia. So dekat sini anda boleh lasak-lasak sikit lah, so tak ada masalah. Dan kalau nak tahu, dia digunakan dekat tengkuk, so anda boleh letak kat tengkuk macam tu dan anda terus pakai. So macam inilah gaya waktu anda main game. Jadi anda tak perlu risau jatuh, sebab kat bahagian belakang ni dia akan melekat dekat kita punya tengkuk. Dan dia punya wire hanyalah dekat bahagian sini. Jadi anda tak perlu fikirlah wire serabut ke, nanti terpijak wire ke, tersangkut wire, macam-macam kan. So rekaan macam ni saya agak suka lah. Kalau anda tak nak guna, anda biar je macam tu. So dia tak adalah tercicir mana-mana. So kalau tengok dekat body dia, dia ada kekemasan berwarna merah. Walaupun dia plastik, tapi dia nampak menarik juga. Kemudian kita ada logo Plaisto dekat situ. So itu saja yang menarik. Kemudian dekat bahagian kiri ni, dia ada butang kuasa dan juga butang kawal bunyi. So anda tak perlu risaulah dekat mana anda nak charge, sebab dia ada segalanya dekat bahagian kanan earphone ni. Kalau tengok video ni, mungkin kat belah kiri kot. So dekat kepala earphone ni, kalau tengok dia macam comel loteh kecil je kan, dan diberikan earplug kalau anda nak tukar lah dia punya kepala ni. So dekat mana LED dia terletak? Sebenarnya LED dia terletak di belakang kepala ni. Plaisto kata dia ada 4 jenis lampu yang boleh diaktifkan dekat sini. So kita nak tengok lah apakah lampu yang dikatakan oleh Plaisto tu. Adakah lampu raya ataupun lampu jalan ke, lampu apa pun saya pun tak pasti. So kita test sama-sama. Okay, Plaisto kata kita kena on dulu. Okay, first kali kita on. So kalau nampak, dah ada lampu dah. So Plaisto kata kalau nak tukar lampu dia, anda perlu tukar button on tu 3 kali serentak. So first kali kita akan tekan 3 kali serentak, 1, 2, 3. So dia ada ubah. So nampak gayanya dia berkelip, tapi dia berkelip slow. Kita akan ubah lagi. So sekarang dia berkelip, dan dia berkelip tu laju. Nampak gempak yang ini. So kita akan tukar lagi. So kalau tekan sekali lagi, memang tak ada lampu terus. So kalau anda tak suka kan lampu ni, anda boleh off lah. So kita akan tekan sekali lagi. So dekat sini dia ada lampu, tetapi dia punya lampu tu dia jenis bright. So dia akan menyala, lepas tu dia akan slow-slow dia akan padam, lepas tu slow-slow dia menyala balik. Wah, menarik lah macam ni kan. So dia ada satu jenis lampu saja waktu warna merah, tetapi dia ada 4 jenis mood kelipan. So bolehlah anda ubah-ubahkan mana anda suka. Yelah, benda ni anda tak nampak, tapi orang sekeliling anda nampak. Nampak menarik lah ada lampu. So dari segi bunyi pula, ini benda yang penting lah bila anda nak beli earphone. Okay, untuk bunyi dia, dia lebih kepada bunyi signature untuk Plaisto, iaitu
iaitu bunyi deep bass. So sebelum ni dah banyak saya review barang Plexstone dan memang bunyi signature tu tak dapat lari dari barang Plexstone. So disebabkan dia lebih kepada bunyi bass, jadi dia lebih kepada gaming. Dia bukan lebih kepada anda suka dengar muzik. Kalau anda suka dengar muzik yang lebih kepada vokal, yang mana anda mementingkan dia punya middle dan juga treble, saya rasa earphone ni kurang sikit lah. Tapi kalau anda suka layan lagu yang ada bass yang berdentum dentam, earphone ni memang memberikan pengalaman terbaik kepada anda. Untuk gaming, anda boleh aktifkan 3D sound effect, jadi anda boleh dengar lah footstep. Kalau anda main PUBG kan, anda boleh dengar dengan lebih jelas kalau anda pakai earphone ni. So bercakap tentang gaming, saya dah cubalah gunakan wireless earphone ni dan ketika bermain game. Mula-mula saya main Mobile Legends. Untuk Mobile Legends, dia tak ada connectivity issue, jadi anda boleh guna tanpa sebarang masalah. Kemudian saya main pula PUBG dan juga COD Mobile. Untuk kedua-dua game ni, dia macam ada delay. So saya pun macam tak puas hati kan, kata earphone untuk gaming tapi ada delay, tak best lah. So saya pun belik-belik lah guide dia. Dia ada kata ada satu mode khas untuk gaming, iaitu mode low latency dengan 3D mode serentak. So untuk aktifkan mode ni, anda perlu on dahulu. Lepas anda on saja, anda kena tekan butang kuasa 2 kali serentak. Terus tekan, jangan tunggu. So anda akan automatic aktifkan mode low latency dengan 3D mode. Jadi saya pun macam tak puas hati lah, sebab sebelum ni saya pakai wireless earphone mesti akan ada latency. So latency ni macam kita dah tembak tetapi dalam 1-2 second baru kita dengar bunyi tu. So macam tak best lah kan. So saya cubalah main PUBG dengan COD Mobile, dan bila saya main tu, dia punya latency tu memang cukup-cukup rendah. Jadi anda macam tak perasan sangat ada delay dekat situ. Setakat hari ni lah saya cuba pelbagai jenis earphone yang wireless, saya tak pernah lagi lah ada low latency macam Plexstone G2 ni. So dengan mode yang anda gunakan ni, iaitu mode low latency dengan 3D mode, anda akan dengar dengan lebih jelas, lebih kepada deep bass, dan juga anda tak ada latency yang terlalu tinggi. So kalau anda nak main game, saya cadangkan anda guna mode tersebut. Tetapi mode tersebut sebenarnya ada kekurangannya, jap lagi saya cerita. So ada orang tanya saya, dia ada mic tak? Sebenarnya dia ada mic, jadi saya akan cuba bunyi mic dia. Jadi anda tak perlu risau waktu anda main PUBG ke COD ke main ML ke, buka je mic tu, dia ada. Jadi apa kata anda komen sikit bunyi dia macam mana, best ke tak, ataupun bunyi dia sangat slow ke macam mana kan, dekat bahagian komen di bawah. Satu lagi benda yang penting dekat wireless earphone ialah tentang baterinya. Untuk pengetahuan anda, bateri dia boleh bertahan sehingga 10 jam, tetapi dia ada kekurangan bila anda onkan low latency mode, yang mana dia hanya boleh bertahan sekitar 4 ke 5 jam, separuh daripada jangka hayat yang sebenar. So kalau anda kerap main game dengan mode low latency itu, saya sarankan anda charge lepas 4 jam macam tu lah, sebab dia akan habis bateri dengan cepat. Tetapi anda tak perlu risau, sebab dia ada quick charge, yang mana anda perlu charge dalam masa 30 minit saja, 80% masuk dekat sini. Dan untuk pertama anda, earphone ni dia ada IPX5, jadi kalau kena percikan air ke ataupun berpeluh ke, dia tak rosak, jadi tak perlu risau. Kebanyakan barang Plexstone dia ada waranti 1 tahun, jadi kalau ada masalah ke, macam sebelah tak dengar ke, tak boleh on ke, anda boleh terus contact Plexstone. Kesimpulannya, kalau anda sedang mencari wireless earphone dan lebih kepada gaming, lebih kepada bunyi bass, kemudian kita ada rekaan dengan lampu dekat bahagian belakang, saya sarankan Plexstone G2. Jadi apa pendapat anda tentang Plexstone G2? Nyatakan dekat bahagian komen di bawah, dan jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih, jumpa lagi.